Okay, Assalamualaikum and a very good morning to everybody. So today is week 14. So kita sambung kita punya lecture session untuk minggu ni, untuk hari M212. So previous week kita dah tengok apa tu sebesar sedikit mengenai overview mengenai property insurance. So kita hari ni kita nak tengok coverage lah. So coverage ni minggu lepas pun kita ada bincang kan. Tapi kalau boleh kita nak relatekan lah dengan apa yang berlaku kan di berita semasa. Kalau anda perasan kan, tengok contohnya macam coverage untuk property yang mengalami kerosakan daripada impact with any road vehicle ataupun aircraft. Contohnya macam yang berlaku di Indonesia sekarang kan, Sriwijaya Air. Itu di mana contoh kapal terbang yang terhempas dan jika dia terkena rumah dan sebagainya, dan maka insurans yang kita ambil ni, standard house owner policy ni, kita boleh gunakan lah untuk rectify apa-apa damages yang berlaku, dan juga apa yang berlaku di Malaysia lah, keadaan hujan lebat sekarang, mengalami banjir di kawasan seperti Hilir Perak, Temerloh dan juga di Johor, di Kota Tinggi. So contoh-contoh ini adalah benda-benda yang kerap berlaku lah di negara kita kan, bila berlaku hujan lebat berhari-hari tak surut dan sebagainya, kawasan-kawasan yang rendah ni dia mudah ditenggelami air. Malahan semalam pun masa saya ke Teluk Intan, saya tengok di sekitar kawasan Hilir Perak tu lah, saya nampak kawasan-kawasan rumah yang ditenggelami air, dan dia agak menyedihkan lah, dan kita faham lah kesukaran yang dihadapi, dan juga saya tahu ada di antara kita pelajar-pelajar ni yang mengalami kesukaran kerana berlakunya tragedi banjir dan sebagainya. Tapi jika kita mempunyai insurans rumah yang dah diambil melalui coverage policy ini, jadi kita boleh memohon untuk mendapatkan compensation daripada pihak insurans yang kita bayar premium tersebut. Jadi memang pentinglah insurans-insurans perumahan ni untuk kita. Kadang-kadang tu nyawa kita tak boleh ganti kan, tapi kalau kerosakan yang berlaku kepada rumah, kepada harta benda di dalam rumah kan, beli berabot mahal-mahal kan, beli kat IKEA dan sebagainya, tapi kena water damage, kena air sampai rosak dan semuanya, nak menggantikannya tu kos yang sangat tinggi. Jadi jika insurans ni ada, kita bolehlah mendapatkan sedikit compensation, bolehlah kita gantikan dengan perabot-perabot yang lain, ataupun kita baiki kerosakan-kerosakan yang berlaku kat rumah tersebut, dinding dia, dia punya pintu dan sebagainya. Okey. So untuk sekarang ni kita nak tengok pada damages yang berlaku itulah, damages tu apakah jenis damages yang boleh berlaku di atas kecelakaan yang kita dapat ni lah, daripada kapal terbang terhempas tadi, ataupun kita gunakan kes tadi banjir lah, banjir di kawasan Temerloh, Hilir Perak ataupun di Johor kan. So yang pertama sekali adalah kerosakan, kerosakan daripada jenis langsung ataupun direct physical damage, so to property already in existence, maknanya property itu ataupun hartanah tersebut dah dibina, dah siap dibina, dan memang sedia digunakan. Macam rumah kita lah, rumah kita dah sedia siap, kita duduk di sebuah kawasan perumahan dan kita dah gunakan segala fasiliti yang ada, kita gunakan jalan dia, kita gunakan bilik tidur di dalam rumah, kita gunakan bilik air, kita gunakan ruang tamu dan sebagainya. Jadi bila berlaku kecelakaan seperti banjir ni tadi, jadi air tu dia mengakibatkan kerosakan. Air ni, kalau flood water ni, kalau kita tengok dia bukan macam air yang jernih, air sungai, air terjun yang jernih kan. Dia datangnya dengan segala macam sisa-sisa
sisa-sisa lumpur, sisa-sisa kayu, batu, dan juga sisa-sisa kumbahan. Maknanya flood water ni dia sangat damaging lah. Kalau kita tengok biasa kan, kalau rumah yang lepas kena banjir tu, orang air dia dah surut, tapi dia punya sisa lumpur tu banyak, perlu dibersihkan. Jadi sisa-sisa ni dia mengakibatkan kerosakan fizikal yang jelas. Kita boleh nampak di dinding. Kalau kita tengok di dinding tu, kalau berlaku banjir tu, biasanya color dekat cat dinding tu dia ada water damage, dia ada watermark. Maknanya daripada situ kita tahu, oh, level dia setinggi parah lutut before this. Daripada cat tu sendiri pun kita perlu membuat gantian. Daripada cat tu pun kita mungkin perlu dicat semula, ataupun kita perlu membuat cucian dan sebagainya. Okay, so various direct perils, for example, is coverage of insurance against fire. Fire ni kebakaran lah. Kita tahu kan, habis terbakar rumah, paling tidak pun catnya habis tertanggal, habis hitam hitam dan sebagainya. Riot and others. Okay, so ini adalah berkaitan dengan physical damages yang kita boleh nampak dan kita boleh rasa, kita boleh feel the damage, kita boleh nampak dan kita boleh rasa the damages tu. Tapi selain daripada physical damages ni, kita juga mempunyai kerosakan ataupun kehilangan yang lain, iaitu indirect. Indirect meaning it is loss of earning. Sebab kita kena ingat property ni bukan saja related towards housing, tapi property berbagai-bagai. Pejabat, kedai, kilang, ataupun tanah-tanah pertanian. So jadi bila berlaku kecelakaan ni, of course, loss of earning is inevitable. Kalau berlakunya banjir tu kan, kalau kita buka kedai, kita jual boba, kita jual boba sehari, sebelum ni kita boleh jual boba dalam 500 cup. 500 cup kita jual RM5. Tapi bila berlaku ni banjir, kedai tersebut ditenggelami oleh air. Jadi macam mana kita nak teruskan perniagaan kita? Takkan nak buat boba di atas bumbung kan? Nak buat boba di atas bumbung dan juga orang datang naik bot dan sebagainya. Kalau you berjaya buat tu, maknanya you sangat kreatif lah. Tapi kebiasaannya lah, bila berlakunya bencana-bencana ni, jadi kita tak dapat melakukan urusan-urusan perniagaan kita seperti sedikala. Kedai jual boba, kedai jual baju, elektronik, ataupun di pejabat-pejabat, kita tak boleh melaksanakan urusan. Kita tak boleh nak buat lecture online. Tapi alhamdulillah di UiTM Seri Iskandar ni, kita tak mengalami lah kecelakaan seperti banjir dan sebagainya. Jadi saya pun boleh duduk di pejabat dengan hati yang tenang kan. It's not something that we take for granted lah. Boleh berlaku di mana-mana sahaja. Okay. So kita tengok kepada policy. So a single policy may cover risk in one or more of the categories. So for the first thing, is the building insurance. Building insurance. So the building insurance ni keseluruhan bangunan. Itu berkait dengan physical tadi. Kita nampak bangunan tu hari ni ada bangunan, esok dah tak ada bangunan. Kerana terbakar, kerana kapal terbang terhempas, helikopter terhempas. Banyak berlaku di Malaysia sekarang ni juga. Kejap-kejap kita dengar kan kapal terbang terhempas ataupun helikopter terhempas. Jadi itu semua adalah perlu digantikan lah. Of course lah, kalau kita kapal terbang terhempas di atas bangunan, bumbung dah tak ada, dinding dah tak ada, macam mana kita nak teruskan kehidupan kita ataupun bisnes kita. Jadi benda tu of course perlu dibina semula. So number two is the value of the building, including additional cost in complying with the building regulation. So of course kalau kita belajar dalam ilmu penilaian, valuation, nilai sesebuah harta tanah itu termasuk tanah itu sendiri dan juga nilai bangunan tersebut. Jadi bila bangunan dah tak ada, of course nilai harta tanah kita akan berkurangan. Jadi dia perlu dibina semula. Bangunan tersebut perlu dibina semula
dan mengikut konsep ni adalah dalam keadaan yang not in a better condition ataupun not in a worse condition. Pihak insurans ni dia akan cuba sedaya upaya untuk menggantikan seperti sedia ada. Kalau rumah kita adalah single story terrace house, tak adanya tiba-tiba you boleh claim nak buat satu double story terrace house. Dia akan gantikan seperti single story terrace house dengan additional cost. Dengan additional cost ni kita akan tengoklah kos-kos tambahan yang diperlukan. Seperti kos nak membuat surveying semula, kos nak membuat design balik dan juga kos-kos yang perlu dibayar kepada local authority nak mendapatkan development approval untuk membina semula, to rebuild. Okay, number three, kalau kita tengok kos-kos seterusnya adalah cost of removal of debris. Debris ni adalah sisa-sisa lah, sisa-sisa bangunan tersebut. Kerana sisa bangunan ni kalau dah berlaku kecelakaan, dah runtuh sesebuah bangunan tersebut, jadi debris dia memang banyak. Kalau berlakunya kebakaran, debris daripada kebakaran tu dia tak adanya terbakar tu habis semua jadi debu. Dia terbakar tu dia akan jatuh, dia akan runtuh dan kita perlu bersihkan untuk tujuan-tujuan pembinaan semula dan juga tujuan keselamatan. Macam mana debris ni tertinggal di situ, kita kena keluarkan lah kerana adanya risiko-risiko jangkitan, adanya risiko-risiko berlaku kemalangan. Kalau contoh bangunan tersebut separuh saja yang terbakar, jadi nak masuk di dalam bangunan tersebut sebenarnya adalah sangat berisiko. Jadi kita perlu seorang surveyor, seorang surveyor bangunan perlulah melihat kepada tahap keselamatan bangunan yang mengalami bencana dan dia perlu assess whether keseluruhan bangunan ini perlu dirobohkan atau dibuang ataupun dia boleh terus melakukan pembaikan ke atas sisa bangunan tersebut. So cost of removal ni of course lah kita kena keluarkan peruntukan lah untuk membayar orang yang nak melakukan kerja perubahan dan juga pihak yang nak mengeluarkan sisa-sisa bangunan tersebut. Nak perlu ada traktornya, nak perlu kena ada excavatornya, backhoe-nya nak nak bawa keluar, nak bawa naik atas lori, lori nak transport ke disposal punya area dan sebagainya. Okay, so item number 4, we will look into the professional fee. Macam yang kita tengok tadi lah, building regulation tu of course kita perlukan professional semula. Sebab sebelum ni bangunan tu dah pun dibina dan dah gunakan khidmat arkitek, surveyor dan lain-lain. Tapi bila berlakunya kecelakaan ini, bencana ini, jadi khidmat-khidmat mereka diperlukan semula untuk membuat design yang baru, untuk membuat surveying yang baru, nak tengok berapa banyak yang terjejas dan sebagainya. Okay, so ini adalah benda-benda yang berkaitan dengan professional fee. So item number 5, rental. Apa maksud rental ni? Kenapa ada rental? Jadi konsepnya, rental ni bila kita tak dapat gunakan bangunan ataupun rumah yang kita duduk tersebut, jadi kita terpaksa tinggal di tempat lain. Kita terpaksa tinggal di sebuah rumah yang berbeza. Rumah yang berbeza dan of course rumah tersebut kita perlukan kos. Kita perlu bayarkan rumah sewa, kita perlu bayarkan hotel ataupun kita perlu bayarkan lodging ataupun homestay. Jadi kos-kos ini adalah di cover oleh insurans tersebut. Jadi takkan kita selama ni kita punya rumah housing loan kita bayar RM1,500, tiba-tiba rumah tak ada, kita kena sewa rumah lain berharga RM1,000, kita kena keluarkan lagi kos tambahan. Dah lah rumah dah tak dapat, rumah rosak, kena keluarkan lagi kos. Jadi rental ini adalah benda yang boleh diklaim lah. Kita terpaksa tinggal di sebuah rumah sewa selama hampir 1 tahun kerana untuk melakukan kerja-kerja pembaikan dan sebagainya. Jadi kos tersebut boleh juga diklaim, kos sewaan tersebut diklaim di bawah pihak insurans. Okay, so ada kita nak tengok dia punya doctrine and also the principle. Principle is being used in the insurance yang kita nak buat claim tersebut. Dan yang paling penting adalah doctrine of utmost good faith, ubere me fidei.
So the emphasis on the presence of mutual faith between the insured and the insurer. Contohnya kita ni mendapatkan perlindungan insurans, kita bayar premium bulanan tanpa sebarang apa kelewatan, tanpa sebarang skip, tiba-tiba bulan lepas tak bayar, bulan ni bayar, bulan depan tak bayar dan sebagainya. Jadi itu adalah mutual faith between you dengan you punya insurance company. Dan paling penting, penting adalah untuk insurance insurer cannot hide information about the insurance coverage that is being sold. Sebab tu penting untuk kita baca betul-betul apakah polisi insurans yang kita ambil dan apakah jenis perlindungan yang diberikan. Contohnya kalau perlindungan yang diberi itu adalah all risk insurance, maknanya semua risiko. Tak boleh tiba-tiba kata all risk insurance coverage, tapi tiba-tiba you tak nak cover aircraft punya explosion. Mana boleh macam tu? You pun boleh bawa mereka ke mahkamah. Sebab tu you kena dapatkan segala maklumat yang diperlukan. Jangan ambil insurans tu semata-mata untuk ada insurans, tapi you tak baca langsung, you main sign saja. Sign lah, bayar je lah, nanti ada insurans. Rupa-rupanya insurans yang you ambil tu tak cover pun kecelakaan yang berlaku. Coverage dia untuk fire insurans je, tapi bila berlaku banjir tak boleh buat apa-apa. So pihak insurans ni dia biasanya dia akan very particular lah untuk jenis kerosakan yang berlaku, dia akan very particular. Dia akan buat siasatan dia sendiri. Dia tak bergantung semata-mata kepada laporan polis dan sebagainya. Dia pun ada investigator dia sendiri. Okay, so we next look at the doctrine. Doctrine of adhesion states that you must accept the entire insurance contract and all of its term and condition without bargaining. Sebab penting kalau daripada awal lagi, sebenarnya you dah kena bincang dengan mereka apakah jenis insurans yang nak diambil. Dan bila you dah start insurans kontrak tersebut, tidaklah berlakunya perubahan-perubahan lain. Tiba-tiba dah bayar 2 tahun, saya rasa okey, saya nak tambah lagi. Tapi kalau ada persetujuan di antara kedua-dua pihak, pihak syarikat insurans dan juga pihak anda, jadi mungkin boleh dimulakan sebuah polisi yang baru dan sebagainya. Tapi jika tidak ada apa-apa perubahan, anda pun membayar premium seperti biasa. Jadi kontrak insurans tersebut adalah bergantung pada perjanjian yang kita mula-mula buat tadi, yang kita sign mula-mula tu. Dia akan tengok balik pada dokumen asal tersebut. Okay? So kenalah. Kenalah terima seadanya lah. Kalau kita sign fire insurance je tapi kita nak claim flood damages, memang tak dapat buat apa-apa lah. Okay, next is the principle of subrogation. So allows an insurer to sue a third party that has caused a loss to the insured and pursue all method of getting back some of the money that is paid to the insured as a as a result of the loss. So ini adalah lebih kepada third party, di mana dia ni akan perlu dibuat oleh pihak insurans tersebut lah. Maksudnya kita claim kepada insurans company kita, insurans company itu dia akan tengok mana datangnya punca-punca bencana ini. Kalau dia kata punca bencana ni act of God ni adalah maksudnya kerja Tuhan lah, seperti banjir, seperti ribut taufan dan sebagainya. Jadi pihak insurans takkan nak claim kepada Tuhan kan, mana nak cari ada pula kan, macam itu kan, so susah. Tapi kalau kecelakaan atau bencana tersebut berlaku disebabkan kecuaian pihak ketiga, contohnya macam tempas kapal terbang tu kan, tempas kapal terbang didapati siasatan mendapati pilot tersebut cuai dan mengakibatkan tempas kapal terbang di atas you punya property, dan pihak insurans tersebut bolehlah melakukan tuntutan. Dia akan mulakan prosiding saman dan sebagainya untuk dia mendapatkan tuntutan. Sebab apa? Sebab dia dah keluarkan duit untuk gantikan you punya property, dan of course duit yang dia dah hilang tu dia nak dapatkan semula. Kalau ada pihak yang boleh disalahkan ataupun di claim compensation tu, dia akan cuba dapatkan lah. Kerana pihak insurans ni dia berfungsi seperti kelompok koperasi,
Dia pakai duit yang dikumpulkan daripada semua orang punya premium. So of course ini adalah duit semua orang lah. So dia kalau boleh seboleh-bolehnya dia akan cuba dapatkan gantian. Okay. So demolition losses. Kita nak tengok demolition losses ni apakah item-item yang biasa ada. So untuk demolition losses, the sum insured must be at the time of the loss or damage represent the full loss of rebuilding the building. So segala cost untuk membina bangunan tersebut. Bukannya bina tanah, bina bangunan. Kerana kalau berlaku apa-apa bencana sekalipun, tanah ni dia tidak, kebiasaannya tidak akan berlaku apa-apa kerosakan yang besar lah. Kecuali lah kalau you ni, property you kena nuclear attack. Habis berkecai tanah you kan. Habis ada kereta sedalam 30 meter. Itu adalah contoh yang berbeza lah. Tapi kalau berlaku ni kebakaran, banjir dan sebagainya, kebiasaannya tanah itu sendiri tidaklah terjejas sangat. Jadi dia akan kira penggantian bangunan tersebut. Okay. So the sum to be insured is the cost of rebuilding the building covered by the policy. So this is generally based on the cost per square meter or square foot of the GFA, gross floor area. Sebab tu penting, kalau untuk sesebuah property ni, kalau you nak melakukan renovation, daripada build up you tu 1500 square feet, you tambah extended kitchen, tambah lagi 300 kaki. So daripada 1500 dia jadi 1800. Tapi you tak register with the local authority. You tak register, you tak dapatkan kelulusan pelan bangunan. Dan berlakunya kecelakaan, bencana. Dan pihak insurans tu dia akan gantikan cuma yang asal saja 1500. Kerana baki 300 tersebut you tak daftarkan secara sah. You tak daftarkan. Ataupun you daftarkan dengan local authority tapi you tak inform kepada pihak insurans. You tak inform kat dia dan dia pun akan ikut kepada insured square foot yang asal sahaja. Kalau you inform kepada dia, mungkin kena buat readjustment on the premium paid. Daripada bayar sebulan RM100, mungkin kena tambah sikit jadi RM110. Kerana ini penting lah. Kerana ini penting untuk kita buat apa-apa renovation dan sebagainya mengikut undang-undang dan kita notify. Kita notify our insurance company. Okay. So item to be considered in the demolition losses is the, of course, the removal of the debris. Macam kita tengok tadi. The fee, consultant for plan and others, dan juga pihak yang merobohkan tu lah. Dia punya upah-upah, dia duit minyak, dia semua dan sebagainya, dia kira kan sekali. C, the rebuilding cost, and then D is the rental for period of construction. Macam kita tengok tadi, kalau contohnya you kena duduk di tempat lain selama hampir 12 bulan ataupun setahun, dia akan bayarkan rental tersebut. Tapi dia tidaklah rental tu dia bagi you sampaikan hotel 5 bintang sebagainya. Bergantung pada polisi tu. Kalau polisi tu kata maksimum rental you boleh ambil adalah RM1,000. So you ambil lah RM1,000 punya rental home. Kalau lebih daripada RM1,000 punya rental bulanan, you kena tambah sendirilah duit sendiri. Okay. So the principle of indemnity. Indemnity ni adalah sebenarnya penggantian. Penggantian dari segi duit, payment by cash, the repair, the replacement and also the reinstatement. So the direct indemnity for physical damage. Macam kita cakap kan tadi, kita bincangkan. Should not be worse off or better off. Kalau rumah you tu, rumah setingkat, build up dia bersaiz 1500 square feet, so dia jadi 1500 square feet jugalah, dengan gunakan material yang sama. Kalau gunakan clay brick, pakai clay brick balik. Kalau gunakan bumbung tile, tile punya roof, tak ada gantikan you dengan zinc punya roof. Tiba-tiba daripada bumbung tile, pihak insurans bagi bumbung zinc je. Dah macam dekat kawasan kampung-kampung pula. Dia akan gantikan seboleh-bolehnya bahan-bahan ataupun bangunan itu seperti sedia kala.
Kalau tak dapat betul-betul 100%, dia akan cari yang paling similar, yang paling similar. Okay, so number two is the direct, sorry, the indirect loss of earning. Macam kita tengok tadi lah, payment for cash for replacing rental amount. Also, should not be worse off or better off. Tak boleh you duduk rumah teres tingkat, tiba-tiba tu you rental tu you claim duduk di sebuah banglo, banglo besar 5,000 kaki persegi, daripada rumah kecil je tiba-tiba duduk banglo, so dia akan bagi coverage tu sama macam cost you nak duduk di sebuah rumah teres setingkat. Kalau rumah teres tingkat di kawasan tu sewanya RM700, dia akan bagi ikut rental price yang paling hampir lah, RM700 dan sebagainya. Dia tak nak, dia tak ada, dia kata eh you pergi duduk dekat rumah flat, tak boleh macam tu. Dia kena bagi gantian rental juga kepada yang sehampir yang boleh kepada property yang mengalami bencana tersebut. Okay, so kita nak tengok, ini penting lah, cara kiraan indemnity ni. Kalau kita tengok tadi, area dia, area using cost method. Kalau kita belajar valuation, kita ada cost method ataupun contractors method. So cost method, we have to calculate. So in this example, the area of the building is about 500 square meter. And then to rebuild the building, it takes about RM200 per square meter. So you dah boleh dapat RM100,000. And then we add the site prep, site preparation and removal of debris cost. So kita assume it's about RM10,000. And then the professional fee, 10% from A and B. 10% from the area of the building need to be rebuilt. And the site preparation and removal of debris is about RM6,000. The architect, quantity surveyor or other professionals. And then we need to minus the depreciation. Sebab kita tahu sebuah bangunan ni adalah ada mempunyai economic life dia. Economic life dia, kalau you kepada sebuah bangunan konkrit, konkrit ataupun bata, seperti rumah, sebab 60 years. So you dah pakai dalam 5 tahun. So kita dapatkanlah berapa percentage depreciation bangunan tersebut. Penting depreciation ni, sebab kita berpegang kepada prinsip no better off or no worse off. Kerana betul-betul sama apa yang nak digantikan tersebut. So minus the depreciation kat sini, kita ambil around 5%. So RM5,800, and then the total building insured is the A plus B plus C, and then minus the depreciation comes at RM110,200. So ini adalah yang physical cost tadi tu, physical cost yang perlu digantikan, and then kita tambah kepada the indirect loss. Indirect loss, let's say the rental about 10 months. 10 months ni sebenarnya masa untuk pembinaan tersebut lah, 10 bulan. So 10 bulan kali dengan rental is about RM1,000. So kita dapat RM10,000. So the total sum insured, kita dapat total dia adalah RM120,200. Kalau kita tengok betul-betul bangunan saja is around RM100,000. Tapi sebabkan ada kos-kos yang lain itu, kita perlu senaraikan, jadi kos tersebut meningkatlah daripada RM100,000 kepada RM120,200. So kalau gunakan cost method ni adalah lebih jelas dan sebagainya lah. Tapi kalau kita gunakan ratio saja, kadang-kadang insurance company ni dia malas nak pening. Dia malas nak pening fikir-fikir kan. Dia nak list down satu-satu kan. Kalau dia ada 10,000 premium holder yang bayar tu, dia nak kira satu-satu tu dah berbeza-beza dan sebagainya. Jadi untuk cost, untuk cost benefit analysis tu, dia nak mudahkan kerja dia, dia gunakan ratio saja. So dia kira lah senang. So ratio dia daripada total cost ni kita ambil around 20%. So RM100,000 tu kita times 1.2. Kita tambah 20%, it became around RM120,000. Okay, so the ratio is obtained from previous record and the amount of compensation paid for cases done. Kalau berlaku
bencana. Contohnya dekat kawasan perumahan you, ada rumah lain yang pernah terbakar. Dan dia pun dah ada pengalaman buat. So dia kata, kita tak perlu kira lagi banyak-banyak lah. Kita pakai saja ratio. Okay. So normally the ratio does not very much among the insurance company. And it's a useful as a measure as not to be over insured. Ini dia nak beritahu siap-siap lah. Kalau dalam polisi, kadang-kadang tu macam mana kita nak kira siap-siap dalam polisi kan. Benda-benda ni. Benda-benda ni dia boleh berubah-ubah. Dari tahun ke tahun, kadang-kadang meningkat dan kadang-kadang berkurangan. Even the professional fee is also governed by the professional body of architect, QS, valuer atau surveyor. So dia berubah-ubah. Jadi nak memudahkan kerja tersebut adalah dia gunakan total sum insured ni lah, dan dia akan melakukan repair ataupun penggantian berdasarkan amount ni. Okay. So itu itu adalah serba sedikit lah mengenai the insurance coverage, the demolition losses and the doctrine and principle being used. So I think for this week you need to understand you need to understand the justification of why we need to have this insurance and how the insurance companies going to reimburse you. And what is the type of calculation ataupun cost-cost yang terlibat lah. Ni cost ni, ni kita kata secara general sajalah. Kalau kita tengok betul-betul, kalau berlakunya kecelakaan tersebut, banyak lagi cost-cost tersembunyi sikit-sikit lah. Tak termasuk cost nak kena beli air, nak minum, masa buat repair dan sebagainya. Tapi kita kira secara general. Sebab pentinglah calculation ni untuk kita tunjukkan dalam polisi dan sebagainya. Okay, so I think that's it for this week. So kalau you ada apa-apa soalan dan sebagainya, you boleh personally PM saya ataupun tanya dalam group. Dan of course in the coming days you will be given the tutorial. Especially mungkin kita akan buat tutorial dalam calculation ni. Okay, so with that I end the lecture for today. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.